Baik, kreatif dan semula jadi, itu yang boleh saya kongsikan tentang batik eko ini yang dihasilkan melalui daun-daun terpilih, dan proses ini dipanggil sebagai eco printed. Jadi untuk mengetahui proses pembuatannya, kita nak bersama dengan Puan Eliza Wati Ilyas, iaitu pengasas rumah batik Manjung. Jadi Puan, mungkin Puan boleh kongsikan kepada penonton kita macam mana nak hasilkan batik yang bercorak daun ni. Okay. Batik yang kita ada sekarang ni, kita dah tahu daripada batik chemical, tapi yang ni kita sedia maklum yang kita dah recognize sebagai batik alternatif. So batik eko cetakan ataupun cantingan organik ni merupakan motif fabric yang dihasilkan daripada sumber tumbuh-tumbuhan. Eko cetakan dan cantingan organik ni adalah dua kaedah yang berbeza lah, di mana dia menggunakan teknik tekapan terus daripada daun-daunan ataupun bunga-bungaan. So proses pembuatan dia mengambil masa 1 ke 2 hari untuk kita fiksikasi fabrik dia menggunakan bahan-bahan yang juga alami, iaitu daripada tawas, ekstrak soya, daripada lemon juice, macam tu. So kita panggil teknik Mordine. Kita bermulalah daripada proses pengumpulan daun yang segar untuk kita tata dekat atas kain, dan juga kemudian kita kukus satu jam hingga ke 2 jam untuk mendapatkan corak daun tu diprintkan direct ke atas fabric. So selepas kukus, kita akan buka balutan tu, kita ada teknik dia lah, menggulung semua. Lepas tu kita akan jemur di tengah terik matahari untuk fixkan colour dia supaya dia kekal pada kain, macam tu. Proses dia nampak rumit, tapi sebenarnya apabila saya lihat tadi, sangat mudah sebenarnya. Dan Puan, mungkin Puan boleh kongsikan bagaimana boleh dapat ilham untuk hasilkan batik macam ni. Okay, dia bermula daripada saya menyertai sebagai sukarelawan dengan Persatuan Sahabat Alam. Saya dalam masa yang sama, saya minat batik. So, bila saya join Sahabat Alam ni, saya ada rasa kesedaran macam mana saya nak bantu melalui produk ni menjaga alam sekitar. So daripada situ saya cuba create satu produk di mana saya boleh menjana pendapatan dan juga menjaga kelestarian alam sekitar lah. So saya cuba explore dan bereksperimentasi dengan tumbuh-tumbuhan ni. Ternyata benda ni dah, orang kata, ramai juga yang dah buat. Jadi saya berkongsi, cuba collaborate dengan orang-orang yang dah pernah buat ni. Puan, yang terakhir sekali, mungkin Puan boleh kongsikan produk apa lain ataupun produk lain yang boleh menggunakan eco printed ni. Okey, selain daripada kita boleh hasilkan pakaian, kita juga boleh hasilkan produk dekorasi kediaman, pejabat. Selain daripada fabric, kita boleh juga hasilkan ke atas melalui teknik heat press ke atas cotton paper dan juga kulit. Kulit, kita boleh jadikan kasut kulit, handbag, semua. So, sebenarnya dia sangat besar. Jadi, kita boleh buat pelbagai produk selain daripada pakaian. Itu dia antara produk-produk di bawah eko batik ini yang dihasilkan oleh Rumah Batik Manjung ini. Jadi kalau ada yang berminat, boleh datang ke galeri ini untuk melihat semua produk-produk terbabit. Jadi kita doakan semoga produk ini boleh menjadi produk pelancongan utama di negeri Perak ini. Jadi saya kira itu saja yang boleh saya kongsikan untuk cerita Pagi Perak. Kita kembali semula ke studio.